Halo, teman-teman guys. Kembali lagi di channel ini. Haikal Pulo and Jim. Oke. Saya punya Roblox account tak kena delete. Tak ada reason. Sekarang hanya letak moderator note. Create formatting or participate in inappropriate behavior or content. This is a violation of our terms of use. Okay. First, yang pertama, saya tak pernah chat dalam apa-apa game. Nah, kecuali kalau kawan saya ada lah, kawan saya. Macam cousin ke. Kalau cousin saya ataupun kawan-kawan, saya akan chat lah untuk cakap dengan orang. Lepas tu, second, saya tak pernah ni buat apa-apa model ataupun aset-aset. Sebab tadi saya ada ni dapat email daripada moderator daripada Roblox. Nama dia adalah Linen. Dia dah kerja ni. Thank you for contacting us about this issue. Your child's account was correctly terminated for creating a sexual model to the choir. Also, 4.37.37 point. The penalty for this of offensive will not be charged. First, saya tak buat apa-apa model. Saya hanya ada aset baju polis dengan kereta polis je. Ni saya rasa ada orang report saya. Sebab kalau ni, mesti ni. Kalau saya ada betul-betul buat aset tu, mesti dia dah keluar kat sini dah. Ni tak ada pun. Tu agak suspicious sikit. Dia benda ni memang tak kelakar. Saya tak tahu kenapa kena ban. Tiba. Okay. Short video. Saya malam nak edit. Okay. Harap Roblox moderator ataupun YouTuber yang lain dapatlah. Dan harap saya punya ACC Roblox iaitu Aiga Ranger dapat balik. Dan harap diorang ni lah dapat ni yang betul-betul. So ni macam false punya ni lah. Saya dah buat dah FP lagi satu. Tunggu je lah nanti diorang ni. Okay. Bye. Assalamualaikum. Doakan untuk saya dapat SCC ini baliklah. Okay. Bye-bye.